Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita balik mana ini tengok. Tengok belakang ke apa? Banjir ke apa? Air buah. Kita tengok air buah Allah. Yang lalu tak boleh. Ya. Ha dia ada kakak weh nak klik tak leh weh. Lah ni jalan kereta ni weh nak klik tak boleh. Tak tak ni oh. Lagi rasa dah bere. Tak leh gila rasa dah re. Lah nak klik dah weh awak. Dek kakak weh nak klik tak leh lah kali ni kena dak kok lu pula. Ini dia spring way cepatan petan ni. Ini batas jadi cahaya. Ini dah dia. Ini dah jual. Ah, peluai, peluai. Kok jual ni jadi peluai lah. Awak ada di kakak main dek main ai main dek tengok ai. Peluai kan bukan sudah lah. Kau bila keluar ke sedang, dua-dua, nak akan maju. Ada demo mak air sejuk ni, macam panas-panas, macam panas-panas. Hello. Oh, ramai tu. Main mana lagi, Pak? Rumah kat ni lah. Oh, sini ya. Ah. Allah, kita tak boleh lalu. No, banyak nak orang pun ramai. Siung bingat-bingat gua budak tu ni. Ada pihak pegawai mai tak paku tak kawak dah pegawai kaki tanya ni. Tak sini dia melalui sebab apa bahaya kata ada masalah lemah air ke ganang gitu lah. Apa kita klik kok jalan lain pula lah. Jalan ni tak boleh klik dah. Nak tahu jalan ni lho apa bila nak klik jalan ni. Itu dia. Tak apa kita pergi jalan lain. Ni spring way ataupun celapatan kata ni. Apa kita hendak jalan lain lho. Wassalam.